Karnival Hari Angkatan Tentera Malaysia 2019 akan menemui anda di pangkalan TLDM Lumut Perak pada 28 dan 29 September ini. Pastinya, yang dinanti-nantikan ialah pameran ketenteraan, demonstrasi keupayaan tentera darat, laut dan udara, eco-challenge dan banyak lagi. Ayo semua, tandakan kalender anda hari ini dan jumpa di sana. Let's go!